آله وصحبه ومن والاه سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وغمومنا اللهم اجعلنا من الذين يستمعون قولا فيتبعون أحسنه اللهم ثبتنا عند الموت لا إله إلا الله محمد رسول الله اللهم اجعلنا من الذين يستمعون قولا فيتبعون أحسنه آمين يا رب العالمين. Baik, tuan-puan sekalian, sebelum kita lanjutkan perbincangan, kita mulakan dengan membaca Ummul Kitab Al-Fatihah. Auzubillahiminasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Baik, alhamdulillah, bersyukur kita pada Allah Subhanahu wa taala kerana tuan-puan sekalian pada hari ini kita masih lagi diberi kesempatan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk berkumpul, bertemu dalam ruangan maya pada kali ini. Tuan-puan sekalian, boleh tak saya tahu status Zoom ataupun live saya pada saat ini? Suara jelas ke? Suara? Jelas. Gambar pun jelas. Okey, baik, alhamdulillah. Baik, alhamdulillah, syukur pada Allah SWT. Tuan-puan sekalian, hari ini masih lagi tuan-puan sekalian, kita diberi peluang oleh Allah Subhanahu wa taala untuk kita berada dalam masa bersama-sama dengan Al-Quranul Karim. Ini adalah satu perkara yang sering kali saya peringatkan, jangan kita lupa bersyukur pada Allah Subhanahu wa taala. Okey. Sebab ini adalah satu, orang kata, prerequisite ataupun prasyarat untuk kita diberikan oleh Allah pertambahan ilmu. Sebab ilmu ni tuan-puan sekalian, dia mungkin boleh bertambah bila mana kita pergi belajar banyak, kita baca banyak, kita dengar kuliah banyak, mungkin boleh bertambah. Tapi kita nak Allah Subhanahu wa taala bukan sekadar tambahkan ilmu, tapi kita nak minta Allah tambahkan keberkatan ilmu. Antara cara untuk Allah tambahkan keberkatan ilmu tuan-puan sekalian adalah mulakan setiap pembelajaran itu dengan kesyukuran kepada Allah Subhanahu wa taala. Bukankah kesyukuran itu antara jaminan Allah, orang-orang yang bersyukur ini Allah akan tambahkan nikmat kepada dia, kan? La in syakartum la azidannakum. Maksudnya orang yang bersyukur bersamaan dengan orang yang akan ditambahkan sesuatu oleh Allah Subhanahu wa taala. Okay? Menariknya ayat tu, Allah tak janji kalau kita bersyukur Allah akan tambah duit, Allah akan tambah harta benda, tak. Allah cuma janji kalau kita bersyukur dia pasti akan tambah. Tambah apa, kita serahkan pengetahuan Allah Subhanahu wa taala. Yang pasti mulakan setiap nikmat yang kita dapat masa dengan Quran, kita hidup lagi pagi ni berkumpul di ruangan maya dengan keterbatasan PKP, tak boleh berjumpa secara fizikal, bersyukur pada Allah terlebih dahulu. Mudah-mudahan Allah berikan kita pertambahan yang tidak disangka-sangka, insya-Allah. Amin ya rabbal alamin. Baik tuan-puan sekalian, saya dimaklumkan pada pagi ini kalau ikutkan hari ini bukan turn saya untuk saya bersama-sama dengan warga peserta di Tafakur Fiddin Majid Hasanah. Tapi ala kulli hal tuan-puan sekalian, saya cuma menggantikan tempat asatizah yang mungkin anda menanti-nanti ketibaannya. Ala kulli hal, mudah-mudahan tuan-puan sekalian, saya harapkan gantinya saya dalam slot Ustaz Arif pada pagi ini memberikan sedikit sebanyak manfaatlah kepada tuan-puan sekalian yang mungkin menanti-nanti Ustaz Arif untuk berkongsi pada hari ini. Baik tuan-puan sekalian, kita akan menyambung perbincangan kita daripada Suratul Muluk, yang mana tuan-puan sekalian, seingat saya pada kuliah yang lepas kita telah berbincang sehingga ayat ke-20. Yang mana ayat ke-20 itu masih lagi tidak kita bincang habis. Betul tak betul? Kan? Ayat 20 tu kita baru bincang sampai yang surukum min dunir rahman. Sampai situ sahaja. Inil kafiruna illa fi ghurur, belum lagi. Kan? Betul kan? Jadi tuan-puan sekalian, hari ini kita nak sambung pada ayat tersebut, pada petikan ataupun frasa ayat tersebut, yang mana seingat saya pada kuliah yang lepas juga saya janji dengan tuan-puan sekalian untuk kita bincang apakah yang dimaksudkan dengan orang-orang kafir itu. Betul? Kan? Ke tak? Kan? Sebab saya sebutkan pada sesi yang lepas, ramai orang pada hari ini, saya boleh katakan, tak boleh kata ramai orang, saya boleh fokuskan pada rakyat Malaysia lah, sebab ini nampak pada rakyat Malaysia. Rakyat Malaysia pada hari ini tuan-puan sekalian, hari ini terma kafir itu di-generalizekan ataupun dipukul rata. Ataupun dia ambil satu terma yang boleh digunakan asal orang tak sebulu agama dengan dia je, kita kata kafir orang. Jadi ini adalah benda yang kita seringkali confuse atau keliru.
kita tak tahu sebenarnya betul ke perkataan itu sesuai, asal orang tu tak sebulu agama ke, orang itu tidak sependapat di sudut kerohanian dengan kita ke, adakah benar kita menggunakan terma kafir kepada orang tersebut? Ataupun terma kafir ni ada satu penggunaan khusus yang Allah Subhanahu Wa Taala telah gazetkan dalam Al-Quran, maka kalau kita lakukan perkara itu barulah layak kita gunakan terma kafir pada orang-orang yang melakukan perbuatan sedemikian. Maka ini adalah permulaan perbincangan kita pada pagi ini. Saya mensasarkan tuan-tuan sekalian kerana Allah memberi keizinan kepada kita semua. Saya mensasarkan kita tamatkan perbincangan pada ayat ke-21 insya-Allah. Okey, 21. Kita cover 2 ayat pada hari ini insya-Allah. Baik, kita mulakan dengan isti'adzah terlebih dahulu. Mudah-mudahan Allah menjauhkan kita semua daripada syaitan dan iblis yang sentiasa tercabar dengan perbuatan kita untuk kita memahami Al-Quranul Karim. So apa yang kita buat pagi ini syaitan dan iblis tercabar dah. Tapi kita mulakan dengan isti'adzah, mudah-mudahan Allah jauhkan mereka ini semua, syaitan dan iblis ni, supaya kita ni mudah untuk nak dapat kefahaman daripada apa kita belajar insya-Allah. Baik. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Baik, ayatnya kita baca daripada permulaan ayat lah 21 tu. Tapi kita 20 tu. Lepas tu kita akan sambung pada perbincangan innal kafiruna illa fi khusr. Baik. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Amman hadzal ladzi huwa jundul lakum yansurukum min dunir rahman inil kafiruna illa fi ghurur. Maka terjemahannya tuan-tuan sekalian, bahkan siapa dia yang menjadi tentera bagi kamu, ia akan menolong kamu selain daripada Allah yang Maha Penyayang. Sebenarnya orang-orang yang kafir itu tidak lain hanyalah berada dalam keadaan terpedaya. Baik. Tuan-tuan sekalian, kita nak pergi lebih lanjut ataupun kita nak panjangkan perbincangan mengenai siapakah orang-orang kafir itu. Supaya lepas ni kita berhati-hatilah untuk menggunakan perkataan ataupun termain. Baik, saya nak mulakan dengan satu fakta yang menarik. Iaitulah tuan-tuan sekalian, Allah Subhanahu Wa Taala menggunakan perkataan kafir ni boleh dikatakan sebagai satu perkataan yang terakhir Allah akan gunakan gelaran ini. Dalam erti kata lain, Allah Subhanahu Wa Taala tidak mudah untuk memberikan gelaran kafir ni kepada manusia. Ianya adalah satu gelaran yang sangat berat yang Allah gunakan kepada manusia. Maksudnya Allah tidak mudah. Asal nampak orang tu tak beriman pada Allah je kafir. Tidak, Allah tidak gunakan terma sebegitu terus. Sebab dalam Al-Quran tuan-puan sekalian ada banyak gelaran-gelaran buruk yang Allah rakamkan dalam Al-Quran sendiri. Kita pernah dengar tak Al-Kadhibin? Pernah dengar tak? Ada tak pernah dengar Ad-Dhalin? Pernah dengar tak? Pernah dengar tak Az-Zalimin? Pernah dengar kan? Al-Khainin? Pernah dengar kan? So nak katanya banyak gelaran-gelaran yang tidak baik dalam Al-Quran. Tetapi gelaran Al-Kafirun Allah Subhanahu Wa Taala gunakan pada orang kata mana, pada pilihan yang terakhir. Pilihan yang terakhir Allah akan gunakan perkataan. Sebab hakikatnya perkataan kafir yang tuan-puan sekalian sangat-sangat berat. Sangat-sangat berat. Sebab itulah kita dilarang untuk menggunakan perkataan ini sesuka hati. Allah pun tidak haus dan dahaga untuk menghukum dan menggelarkan manusia dengan gelaran buruk. Tapi kita ni dengan ilmu yang cepat sahaja nampak orang tu lain sikit agama daripada kita, kita kata kafir. Sedangkan Allah tidak dahaga dan lapar dan tidak dahaga dan tidak haus untuk menggelarkan kafir kepada manusia. Baik, tuan-puan sekalian. Soalannya adalah, siapakah orang-orang yang kafir? Dan kenapa dikatakan Allah sendiri sangat-sangat berhati-hati untuk menggunakan gelaran ini? Apakah perbuatan-perbuatan yang melayakkan seseorang itu dijatuhkan hukum kafir? Baik tuan-puan sekalian, sebelum kita pergi lebih lanjut, kita kena terjemahkan perkataan kafara. Sebab kafir datang dari perkataan kafara. Baik, kalau anda buka kamus ataupun mu'jam pada hari ini, anda tulis perkataan kafara. Kafara ni tuan-puan sekalian bermaksud menggambus. Menimbus kan menggambus? Kalau kita duk gali-gali tanah tu kita letak biji benih, mengkambus, menimbus. Kambus, ya, menggambus pula. Gambus tu apa benda gambus, kan? Nak katanya mengkambus sesuatu. Kafara ni maksudnya adalah aktiviti mengkambus sesuatu. Tapi obviously sebelum kita nak kambus sesuatu tu mestilah kita kena mulakan dengan mencangkul, menggali dan sebagainya. Jadi mudah katanya kafara ni adalah aktiviti menggali lalu mengkambus sesuatu. Itulah kafara. Itulah kafara. So
Dari sudut fi'ilnya ataupun root wordnya, kafarah ni itulah maksudnya, mengkambus sesuatu. Lalu kenapakah orang-orang kafir ini dia ada terpalit dengan perbuatan mengkambus sesuatu ni? Sebab tuan-puan sekalian, hakikatnya orang itu digelar kafir kerana apa? Sebab mereka ini, karakter pertama. Okey, saya selitkan terus. Apakah ciri-ciri orang kafir yang pertama ni? Ciri-ciri orang pertama, orang-orang kafir ni adalah first kali, mereka adalah orang yang telah diberikan peringatan dan telah disampaikan kebenaran kepada mereka. Saya ulang. Karakter yang pertama orang kafir ni adalah orang-orang ini adalah orang-orang yang telah diberikan peringatan dan telah disampaikan kebenaran kepada mereka. Maksudnya orang kafir ni takkan jadi kafir kalau dia tak pernah disampaikan kebenaran kepada dia. Orang kafir ni tak jadi kafir kalau mana dia ni tak pernah orang kata mana tidak pernah diberikan penerangan, tidak pernah diberikan peringatan kepada dia. So syarat pertama, kalau kita nak tengok orang ni kafir ke tak kafir, layak ke tidak kita nak bagi kafir, dia dah disampaikan kebenaran belum kat dia? Dia ini pernah tak orang bagi peringatan dekat dia? So ini adalah karakter pertama. Lalu tuan-puan sekalian, cuba anda ambil maksud kafarah tadi dengan anda kenakan dengan karakter yang pertama. Iaitu kafarah, sifat mereka adalah mengkambus sesuatu. Jadi, apakah orang kafir lakukan tuan-puan sekalian? Setelah diberikan peringatan, setelah kebenaran sampai dekat diri dia, apa dia buat? Dia ambil kebenaran tu, dia ambil peringatan tu, dia tanam, dia kambus. Faham? So nak katanya, orang itu telah disampaikan kebenaran. Tapi apa dia buat? Dia seolah-olah kebenaran tu macam dia tak tanam dalam hati dia. Sorry. Dia bukan tak tanam. Maksudnya dia tidak ambil pengajaran. Dia tidak ambil manfaat daripada peringatan tersebut. Apa yang dilakukan adalah dia sembunyikan ataupun dia tanam dan dia kambus seolah-olah macam tidak terlihat benda tu. Macam seolah-olah tidak pernah ada benda tu. Maka itulah yang dilakukan oleh orang kafir. Dalam arti kata lain, orang kafir ni akan sedaya mungkin memastikan kebenaran itu akan terkubur mati. Itulah poin kafarah. Tuan-tuan sekalian. Orang-orang kafir, dia akan pastikan peringatan dan kebenaran itu, dia akan buat peringatan kebenaran itu sampai terkubur mati. Sebab itu mereka menggali, lalu mereka mengkambus kebenaran tersebut. Maka itulah karakter nombor 2. Yang pertama disampaikan kebenaran. Yang kedua adalah mereka menyembunyikan ataupun mereka akan cuba melesapkan kebenaran itu. Dengan apa jua cara. Dalam apa jua cara. Tak kiralah sama dia tak dengar ke, ataupun mereka ini buat tak indah ke, ataupun mereka nak bunuh orang menyampaikan kebenaran ke. Tapi karakter nombor 2, mereka akan pastikan kebenaran itu terlesap ataupun tak dilihat oleh manusia-manusia lain. Ini adalah karakter nombor 2 bagi orang-orang kafir. Maka cukupkah sekadar itu tuan-puan sekalian? No. Kalau kita sekadar tengok orang itu dah terima kebenaran dan mereka tak mahu terima kebenaran, itu belum melayakkan lagi dia jadi kafir. Sebab karakter ketiga tuan-puan sekalian adalah dia akan memastikan kejahilan ataupun benda-benda yang salah itu tertegak. Setelah kebenaran itu dibenamkan dalam-dalam, apa dia akan buat? Dia akan pastikan jahiliyah, dia akan pastikan benda-benda yang salah itu tertegak. So, benamkan kebenaran, tinggikan kesalahan. Benamkan benda-benda yang betul, dia tinggikan benda-benda yang kufur. So, ini adalah karakter ketiga orang kafir. So, kalau mereka sekadar dapat peringatan, mereka tak indah peringatan tu, belum jadi kafir. Barangkali mereka ini digelar oleh Allah sebagai Al-Mu'ridin. Dalam Quran kan pernah dengar tak Al-Mu'ridin, tuan-puan sekalian? Al-Mu'ridin ni maksudnya adalah orang-orang yang berpaling. So kalau mereka sekadar terhenti kepada karakter nombor 2, sampai kebenaran, mereka tak dengar kebenaran, ini adalah golongan-golongan disebut sebagai Al-Mu'ridin. Al-Mu'ridin. Berpaling saja, dia tak mau dengar. Kata orang Ganu ni, dia tak embuh nak dengar. Dia tak embuh nak dengar. So ini adalah Al-Mu'ridin. Tapi kalau dia pergi step nombor 3, dia benamkan kebenaran, dia tinggikan kekufuran, maka ini adalah tuan-puan sekalian, mungkin belum lagi, tetapi ini adalah orang kata building up untuk menjadi orang-orang yang kafir. Okay, building up untuk menjadi orang kafir. Yang ketiga adalah benamkan kebenaran, tinggikan kekufuran. Dan tuan-puan sekalian, yang keempat. So yang ketiga ni belum lagi. Belum lagi tuan-puan sekalian. So ada karakter nombor 3. Dia cuba nak diamkan kebenaran. Dia tak nak bagi kebenaran berleluasa dekat tempat tersebut. Yang ketiga ni belum lagi tuan-puan sekalian. Belum lagi. Dia ada karakter nombor 4.
Dia ada karakter nombor 4. Iaitu apa tuan-puan sekalian? Dia akan menjadi orang-orang yang membanyakkan, macam mana istilah dia? Dia akan jadi orang-orang yang suka menggunakan tipu daya dan helah. Menggunakan tipu daya dan helah. So dalam erti kata lain, kalau anda pernah dengar tak orang-orang munafik ni tuan-puan sekalian, kita kata dia musuh dalam selimut kan? Orang munafik ni tuan-puan sekalian, dia adalah orang yang dah terima kebenaran. Dia tahu kebenaran tersebut. Tetapi tuan-puan sekalian, kebenaran itu sekadar diperlihatkan di luar sebab dia make up, dia berlakon. Tapi dalam hatinya dia memerangi Islam. Kan, dia memerangi Islam. So nak katanya yang keempat tu lebih kurang macam ciri-ciri orang munafik. Iaitu tuan-puan sekalian, dia akan gunakan tipu daya supaya apa? Orang akan membenci kebenaran itu sedikit demi sedikit. Ia akan membenci kebenaran sedikit demi sedikit. So dalam erti kata lain tuan-puan sekalian, orang-orang kafir ni, mereka ini bukanlah sekadar menolak agama membuta tuli. Tapi mereka ini juga mempunyai strategi untuk membenamkan kebenaran di mata manusia. So anda ingat orang kafir ni orang yang tak cerdik pandai ke tuan-puan sekalian? Cuba anda tengok Abu Lahab pada zaman Nabi. Sampai Allah kata kul ya ayyuhal kafirun, Allah bagi gelaran orang-orang yang kafir pada itu al-kafirun. Mereka bukan orang yang terkebelakang dari sudut intelektual. Mereka cerdik pandai. Sebab itulah tuan-puan sekalian, yang memerangi Islam pada zaman Nabi adalah pemimpin Mekah itu sendiri. So pemimpin Mekah tuan-puan sekalian takkanlah cak cerdik nak mengatur perancangan, manajemen, strategi. So yang ketiga tuan-puan sekalian adalah orang-orang kafir, yang keempat, karakter orang kafir ni adalah mereka banyak melakukan tipu helah. Tipu helah untuk memastikan tuan-puan sekalian kebenaran itu juga akan pasti terbenam dan ditinggikan benda-benda yang tidak baik ataupun benda-benda yang syirik lah dan sebagainya. Boleh faham So nak kata tuan-puan sekalian, poin keempat ini mengajarkan kepada kita berapa ramai orang yang mahukan Islam dipandang tinggi oleh masyarakat dunia pada hari ini tetapi tidak mempunyai strategi yang kukuh, strategi yang baik. Sedangkan orang-orang yang memerangi Islam pada hari ini juga banyak merangka strategi. Tapi mereka ni guna kaedah yang salah lah. Mereka guna tipu daya, mereka menggunakan pembohongan, helah dan sebagainya. Tapi tuan-puan sekalian, begitu jugalah Islam. Kalau hari ini kita nak tengok Islam bertapak, kita juga perlukan strategi yang kemas. Sebab itulah kata Sayyidina Ali, tak silap saya tuan-puan sekalian, al-haqqu bila nizam, sayughlibul batilu bin nizam. Apa maksud Sayyidina Ali? Kata-kata Sayyidina Ali ni, al-haqqu bila nizam. Kebenaran tanpa ketersusunan. Kebenaran tanpa manajemen. Sayughlibul batilu bin nizam. Akan dikalahkan oleh kebatilan yang penuh dengan perancangan. Saya ulang balik. Apa kata Sayyidina Ali? Al-haqqu bila nizam. Kebenaran yang tidak mempunyai perancangan dan ketersusunan. Sayughlibul batilu bin nizam. Akan dikalahkan oleh kebatilan yang mempunyai perancangan dan ketersusunan yang baik. So nak kata apa tuan-puan sekalian, ya betul Allah akan memberikan kebenaran itu akan bertapak dekat dunia satu hari nanti. Tapi Allah menuntut orang-orang yang nak menyampaikan agama, mereka juga perlukan strategi yang kemas. Tidak boleh sekadar nak menyampaikan agama ni asal ikut dan je. Dah sampaikan sudahlah. Dah ikut dan sahaja. No. Ini bukan apa yang diajarkan oleh baginda Nabi Muhammad SAW. Nabi sangat strategis. Nabi sangat nasionalis. Nabi sangat orang-orang yang ada strategi untuk mengembangkan agama. Takkan kita hari ini nak menyampaikan agama dalam dunia yang penuh fitnah pada hari ini, takkanlah tak perlukan strategi dan ketersusunan yang baik. Kan? Sebab itu dalam Al-Quran ada satu surah yang menggesa kita untuk bersatu dan ada ketersusunan yang rapi. Itu surah apa? Surah As-Saff. Kan? Surah As-Saff. Ada banyak disiplin untuk membina kesatuan dan perpaduan. Untuk membina ketersusunan dan manajemen yang baik. Surah As-Saff. Sebab itulah tuan-puan sekalian, kena ada strategi. Maka tuan-puan sekalian yang terakhir, yang kelima tuan-puan sekalian. Sebenarnya yang kelima ni adalah poin kedua. Saya terlupa tadi. Saya cek balik nota saya. Poin kelima ni adalah poin yang kedua sebenarnya. Tadi anda ingat tak yang pertama tadi, orang itu telah diberikan peringatan dan orang itu adalah orang yang telah menerima kebenaran. Betul? Tapi tuan-puan sekalian, saya terlupa poin kedua tadi. Selepas mereka menerima kebenaran dan mereka telah diberikan peringatan, poin kedua, karakter kedua sebenarnya adalah mereka memperakui kebenaran tersebut.
So tak jadi kafir kalau mereka tak kata itu adalah benda yang benar. Kalau mereka dengar kebenaran tu mereka terus reject, dia orang bukan kafir. Dia orang bukan kafir. Tapi nak jadi kafir tuan-tuan sekalian, first kali bila dengar kebenaran tu dia admit dulu. Dia mengiktiraf bahawasanya benda yang dia dengar itu adalah benda yang betul. Bukan benda yang salah. So nampak? So saya ulang balik dalam susunan yang betul. Pertama, terima kebenaran. Kedua, memperakui kebenaran tersebut dengan hati, dengan minda yang sedap. Dengan hati dan minda yang sedap. Yang ketiga, barulah mereka nak menimbuskan kebenaran dan mereka nak tegakkan kekufuran. Yang keempat tadi Tuan Puan Sekalian, yang keempat dah terbalik dah saya ni. Yang keempat apa tadi? Pastikan kejahilan itu tertegak. Dia nak pastikan kejahilan itu tertegak. Yang terakhir mana tadi? Akan menjadi orang-orang yang suka menggunakan tipu daya dan Budaya dan helah. Inilah benda-benda Tuan Puan Sekalian yang dikatakan sebagai kafir. So mereka ini tidak sekadar menerima kebenaran, mereka memperakui kebenaran tersebut itu adalah benda yang betul dan mereka akan cuba merancang segala benda untuk nak memastikan kebenaran itu terbenam dan kebenaran itu tidak lagi dilihat oleh manusia. Itu basically lah tentang siapakah orang-orang kafir. Sebab itulah tuan-puan sekalian, kalau kita baca surah Yasin, kalau anda nak dengar, kalau anda nak tengok siapa contoh ataupun ikon orang-orang kafir ni, anda baca surah Yasin. Sebab surah Yasin kan anda akan baca ayat ni kan. Macam mana ayat itu? Auzubillahi minasyaitonirrajim. Allahumma salli ala Muhammad. Macam mana surah Yasin itu? Yasin wal Qur'anil Hakim innaka laminal mursalin ala siratim mustaqim. Allahu akbar. Yes, ayat ni. Laqad haqqal qawlu ala aktsarihim fahum la yu'minun. Kalau anda nak tengok daripada manakah kita boleh buat kesimpulan daripada poin-poin siapakah orang kafir itu tadi, anda boleh tengok pada ayat ini. Ayat ke berapa tu? Laqad haqqal qawlu ala aktsarihim fahum la yu'minun tu. Surah Yasin. Baik. Dalam ayat tu, kalau anda tengok, Allah memulakan dengan penegasan. Laqad. Dua bentuk taukid Allah gunakan dekat sini. Dua bentuk penegasan Allah gunakan pada ayat tersebut. La dan qad. Demi sesungguhnya. Demi sebenar-benarnya. Laqad haqqal qaul ala aktsarihim. So bila mana orang-orang tak beriman pada waktu itu dengar apa yang Nabi sampaikan daripada Al-Quran, sebab Yasin wal Quranil Hakim. So bila Nabi sampaikan Quran tu puan sekalian, Nabi sampaikan kebenaran, mereka ini bila dengar apa yang Nabi sebut tu, mereka mengatakan ini adalah haqqal qaul. Ini adalah sebenar-benar perkataan. Nak kata apa tu puan sekalian? Mereka bukanlah orang yang bila dengar apa yang Nabi sampaikan daripada Quran tu puan sekalian, mereka bukan terus reject. No, mereka kata ini benda betul. Apa yang Nabi sebutkan daripada Quran ini adalah benda betul. Ini bukan benda main-main. Ini bukan benda-benda yang salah. Benda betul. Memang benda betul. Tetapi tuan-puan sekalian, Allah tambah lagi. Yang mengatakan perkara ini adalah perkara yang betul, bukan qalilihim, bukan sedikit. Tapi yang mengatakan itu adalah haqqal qaul, Allah mengatakan ala aktsarihim. Ala aktsarihim. Apa makna ala aktsarihim? Yang mengatakan apa yang Nabi sampaikan daripada Quran itu betul, bukan sikit, tapi ramai kata benda itu betul. Ramai yang kata benda itu betul. Ala aktsarihim. Maksudnya tuan-puan sekalian, orang yang sedar, orang yang ada pemikiran yang waras, bila dengar apa yang Quran bicarakan tuan-puan sekalian, majority akan kata it makes sense. Ini adalah benda yang betul. Tapi Allah kata siapakah orang kafir itu? Mereka dah kata benda itu betul, Quran dah sampai pada mereka, tapi fahum la yu'minun. Mereka tak mengendahkan, mereka akan pastikan kebenaran itu tidak lagi tertegak, mereka akan pastikan apa jua cara untuk memastikan kebenaran itu terbenam dan tidak dilihat oleh manusia. Sebab itulah pada ayat seterusnya surah Yasin, anda akan dengar cerita lelaki dari hujung kota. Pernah dengar cerita ni? Pernah dengar tak? Cerita lelaki dari hujung kota dalam surah Yasin. Berapa tahun dah kita baca surah Yasin? Kan? Pernah tak kita alert dalam surah Yasin tu ada kisah motivasi untuk kita penganut-penganut agama Islam, ada cerita mengenai lelaki hujung kota yang disebutkanlah, walaupun Syekh Salah sendiri antara ulama Jordan yang masih hidup tuan-puan sekalian, Dr. Salah Abdul Fattah Al-Khalidi,
walaupun dia lebih menerima ataupun lebih memilih untuk berpegang pada pendapat, lebih baik tidak menamakan sahaja lelaki ini, siapa nama dia, kan? Tetapi Ibnu Kathir, kalau anda buka tafsir Ibnu Kathir, kita akan kenal lah siapa nama lelaki tu. So kalau anda buka tafsir Ibnu Kathir, nama lelaki tersebut adalah Habib An-Najjar. Habib An-Najjar. Pernah dengar cerita ni? Pernah dengar tak? Majoriti pernah dengar tak? Kalau tak pernah dengar, saya nak cerita sikit. Kalau dah pernah dengar, saya tak nak cerita. Pernah dengar Ustaz. Pernah dengar? Pernah. Pernah dengar Ustaz. So tak payah cerita lah kan? Alah, ceritalah Ustaz. Cerita. Ceritalah Ustaz. Jadi ini versi Ustaz. Okey, Saya tak pernah dengar Ustaz. kita cerita. Baik, tuan-puan sekalian. Ini adalah satu orang kata benda yang orang kata benda tak boleh kita nak toleransi kan. Cerita ni benda yang syok dalam Quran. Cerita-cerita Quran memang cerita yang sangat syok, sangat best untuk didengar. Baik. Dalam surah Yasin ada cerita mengenai ada satu qaryah. Sebab tu anda akan baca ayat wadrib lahum mathalan ashabal qaryati idh ja'ahal mursalun. Ada cerita ashabal qaryah. Dan qaryah tersebut, qaryah ni maksud kalau kita terjemahkan dari sudut bahasa, qaryah ni maksudnya kampung. Tapi ada setengah-setengah ulama menterjemahkan qaryah ni maksudnya bandar ataupun negeri. Kita ambillah pendapat negeri tuan-puan sekalian sebab banyak ulama memilih pendapat qaryah ini merujuk kepada negeri. Dalam konteks ayat tu, qaryah merujuk kepada negeri. So ada satu negeri ni tuan-puan sekalian, Allah Subhanahu Wa Taala berikan apa? Al-mursalun. Wadrib lahum mathalan ashabal qaryati idh ja'ahal mursalun. Mana al-mursalun? Al-mursalun ni tuan-puan sekalian merujuk maksudnya adalah rasul-rasul. Apa yang anda faham bila Allah sebut al-mursalun yang maksudnya rasul-rasul? Maksudnya apa benda? Pada tempat tersebut bukan diberikan rasul tapi diberikan al-mursalun. Maksudnya apa benda? Ramai. Orang. Ya? Ramai rasul. Yes, diberikan ramai rasul. Bukan seorang tapi lebih daripada seorang. Dan dalam ayat selepas itu kita akan jumpa berapakah bilangan rasul yang Allah utuskan kepada bandar ataupun negeri ini. Sebab itulah ayat seterusnya idh arsalna ilaihim itsnaini fakadzabuhuma fa'azzazna bithalith. Anda akan jumpa ada nombor-nombor Allah sebutkan dalam ayat tu. Idh arsalna ilaihim itsnaini fakadzabuhuma fa'azzazna bithalith. So berapa jadi total teman sekalian? Jangan ikut jari saya ni. Ni cerita ni. So Allah kata mula-mula tempat tersebut diberikan 2 orang rasul. Idh arsalna ilaihim itsnaini. Mula-mula 2 orang. Rasul datang dekat tempat tersebut. Tapi apa yang telah dilakukan oleh ashabal qaryah? Fakadzabna. Mereka mendustakan rasul tu mentah-mentah tuan-puan sekalian. Mereka tak mau dengar, mereka mendustakan dan sebagainya. Lalu disebabkan 2 kepala rasul tidak memberi kesan kepada ashabal qaryah, lalu Allah kata fa'azzazna bithalith. Maka Allah tambah seorang lagi. Maka jadi berapa? 3 orang rasul telah Allah utuskan kepada ashabal qaryah ni tuan-puan sekalian. Baik, kalau anda nak lebih suka fakta-fakta sejarah, ada setengah-setengah ulama sejarah yang mentarjihkan tuan-puan sekalian, tempat berlaku peristiwa ini adalah berlaku di Antioquia. Di mana tu Antioquia tuan-puan sekalian? Wilayah Antioquia. Kalau anda tengok dekat peta, anda tengoklah mana-mana tempat tuan-puan sekalian, anda type Antioquia. So tempat ini berlaku di Antioquia tuan-puan sekalian ya. Maka tuan-puan sekalian, bila mana 3 orang rasul tuan-puan sekalian, kalau ikutkan 3 kepala telah bergabung, sepatutnya memberi kesan dan impak yang besar ke belum tuan-puan sekalian? Sepatutnya ni bukan seorang, bukan 2, tapi 3 kepala rasul bergabung, patutnya dah boleh set up satu forum perdana dekat tempat tersebut. Ramai orang boleh mendengar kebenaran, tetapi tuan-puan sekalian, Allah merakamkan yang beriman di tempat tersebut bukan 10, bukan 100, bukan 1000, bukan 100,000. Tapi yang beriman pada waktu itu berapa orang? Seorang. Anda boleh imagine tak tuan-puan sekalian, 3 kepala rasul bergabung, lalu yang beriman tu seorang. Dan yang lebih ajaibnya tuan-puan sekalian kisah ini, yang seorang beriman kepada rasul tersebut ni bukan datang daripada bandar tu. Allah sebut dia datang daripada mana? Daripada hujung bandar. Ceruk tu, hulu bandar tu dia datang. Sebab itulah dalam ayat ke-20 Allah menyebutkan auzubillahi minasyaitonirrajim
Waja'a min aqsal madinati rajulun. Saya bukan buat fakta-fakta sendiri tuan-tuan sekalian. Allah sebut rajulun. Bukan rijal, tapi bukan rujalat, tapi rajulun. Mana rajulun? Seorang saja lelaki. Seorang saja lelaki. Min aqsal Madinah, datang daripada hujung bandar, hujung kota. Kan? Selama ini kita suka, bukan kita lah, ada orang-orang yang merendahkan orang-orang penduduk luar bandar tuan-tuan sekalian. Tapi dalam surah Yasin, Allah mengangkat martabat orang-orang luar bandar. Di saat orang bandar yang terdedah dengan cara yang moden, cara yang membangun, cara-cara yang lebih teknologis, tapi Allah mengangkat orang-orang yang beriman pada zaman itu, pada waktu itu adalah orang yang di luar bandar, tuan-tuan sekalian. Orang luar bandar. So hakikatnya kemuliaan yang Allah nak berikan kepada manusia bukan ditentukan dengan kamu duduk bandar ke duduk luar bandar. Tapi sejauh mana kita memanfaatkan hidayah yang disampaikan oleh Allah SWT kepada kita. Maka jadilah kita orang yang berharga di mata Allah Subhanahu Wa Taala. Maka tuan-puan sekalian, seorang je beriman. Kalau ikutkan tuan-puan sekalian, 2 orang rasul tadi tak ada orang beriman. Sekarang jadi 3 orang rasul, seorang beriman. Ini kejayaan ke kegagalan tuan-puan sekalian? Seorang. Ini kejayaan ke kegagalan ni? Kejayaan. Kejayaan Puan Fauzia sebut kejayaan ya, pasti seorang je ni beriman. Saya bagilah nak bagi lebih nampak lagi macam patut ke begini. Anda boleh imagine tak satu masjid buat forum perdana, panggil pula selebriti yang kau punya tuan-puan sekalian. Panggil ustaz selebriti tu, panggil ustaz selebriti ni, ilmu memang sangat tinggi tuan-puan sekalian. 3 orang penceramah power pagi. Lalu tuan-puan sekalian, anda boleh imagine dah panggil, dah set up satu forum perdana, 3 ustaz bergabung dengan 3 ustaz mantap bergabung, tiba-tiba yang datang dengan ceramah sorang. Anda rasa ini program tu, kalau anda nak buat report program tuan-puan sekalian, anda nak remark program tu berjaya ke gagal? Gagal. Puan Fazilah kata gagal Pada manusia kita gagal lah. Ya. Kalau manusia, betul kata Haji Mazlan. Kalau ikut pandangan manusia, biasa orang akan katakan ini adalah misi yang gagal. Ini adalah misi yang gagal. Sebab what do you expect? 3 orang rasul, supposedly paling kurang kau boleh ajak 3 orang. Seorang satu. Kan? Tapi kau boleh bawa seorang je beriman kepada Allah. Maka tuan-puan sekalian, manusia sentiasa menilai kejayaan itu dengan kuantiti. That's why lah tuan-puan sekalian hari ini, bila orang tu nak dikira berjaya dalam akaun mesti kena ada 100,006 kali. Sebab dia suka tengok kuantiti. Macam dekat kampus dulu tuan-puan sekalian, dekat universiti. Kalau kita buat program, kita ni anjuran badan dakwah tuan-puan sekalian buat program tuan-puan sekalian. Kalau tiba-tiba kalau ramai orang, full house, full dewan, kita akan remark program tu berjaya. So apa? Kuantiti penuh dewan. Tapi bila mana buat program ceramah, badan dakwah program ceramah, tiba-tiba datang 2-3 ketua je tuan-tuan sekalian. Penuh soft depan sahaja. Kita pun remarklah program tu gagal. Gagal tuan-tuan sekalian. Tapi Allah nak ajar kita tuan-tuan sekalian, kejayaan itu tidak diukur dengan kuantiti. Kejayaan tidak diukur dengan kuantiti. Okay? Walaupun memang betul lah perlukan kuantiti yang ramai, dah invest banyak ni. Tapi Allah ajar kita kejayaan tidak setiap masa diukur dengan kuantiti. Tapi anda boleh imagine tak, ramai orang pada waktu tidak beriman kepada Allah Azza wa Jal, tiba-tiba muncul satu jiwa yang beriman kepada Allah. Bukankah itu lebih bermakna daripada orang-orang yang bermuka-muka konon beriman? Daripada tak ada orang langsung beriman, sekarang sudah ada seorang beriman, itu dah cukup bermakna dah Allah ajar sepatutnya. Kamu kena syukuri walaupun seorang dah mula beriman kepada Allah Azza wa Jal. Jadi tuan-puan sekalian, seorang yang beriman itu tuan-puan sekalian, kalau anda tengok bila mana 3 orang rasul ni berdakwah, lalu ada seorang beriman, apa yang orang-orang kafir buat pada waktu itu? Mereka ni dengar daripada rasul ni, mereka kata ini benda betul. Ini bukan benda salah. Tapi kalau anda dah tengok poin yang keempat, kelima saya kongsi tadi tu, anda tengok apa dia buat. Dia kata benda, la illam tantahu lanarjumannakum wa la yamassannakum minna adzabun alim. Maksudnya mereka bukan orang yang dah menerima kebenaran. Bukan sekadar yang orang yang mengatakan itu adalah benda yang betul. Tapi mereka adalah orang yang cuba nak membenamkan kebenaran tersebut. Dengan cara macam mana? Dia bagi ancaman kepada Rasul tu. La illam tantahu. Kalau kamu tak stop, lanarjumannakum. Kami pasti akan rejam kamu. Wala yamassannakum minna adzabun alim. Dan kami akan pastikan kamu akan dapat azab yang sangat tak terperi sakitnya.
Maka anda boleh imagine tuan-tuan sekalian macam mana cabaran dakwah pada zaman dulu. Diberikan ancaman, kalau kamu tak stop, kami pasti akan rejam kamu dan kami pasti akan memberikan kamu kesakitan. Kita tuan-tuan sekalian hari ni paling kurang pun orang lemparkan kata-kata buruk dekat Facebook je pun. Itu pun tak ada rasa sakit fizikal. Kan? Kita komen benda baik sikit, kita buat status baik benda sikit, tuan-tuan sekalian, benda-benda baik sikit, status benda baik sikit kan. Tiba-tiba orang kata dekat komen bawah tu, poyo. Tu je orang kata kan, poyo kan. Bajet bagus kan, bajet alim. Baru pergi kuliah tadabbur sekali nak komen dan nak buat status-status baik-baik, konon-konon baik kan. Lah bajet alim kan. Tuan-tuan sekalian kan. Ini standard kan orang bagi kita kan. Tapi itu cuma kata-kata kan, tidak mencederakan fizikal kita pun. Tapi kita yang lebih-lebih duk down sangat. Oh tak nak lah buat status dakwah lepas ini. Asal buat status dakwah je orang kata poyo, tak nak buat lah kan. Itulah dialog kita seharian tuan-tuan sekalian. Bila mana dicampakkan kata-kata je. Zaman dulu Nabi-Nabi bukan sekadar dilemparkan kata-kata kesat. Tapi diancam fizikal mereka kalau tak stop, kena bunuh, kena rejam tuan-tuan sekalian. Dan tuan-tuan sekalian, anda tengok ucapan ancaman tu, la narjumannakum. Ada perkataan la dekat situ. Apa maksudnya? Apa benda aku rayak ni, rasul-rasul, kalau kamu tak stop, aku tak cakap main-main ni. Aku buat sungguh-sungguh ni. Kalau kamu tak stop, aku pasti rejam kamu. Maksudnya apa benda ni? Ini bukan ancaman yang bagi nak acah-acah takut. No. Dia orang pasti nak buat kalau benda tu tidak dilakukan oleh Rasul. Dia minta Rasul buat benda, tutup mulut, zip mulut. Tapi saat Rasul-Rasul itu telah mendengar ancaman-ancaman itu, waktu itu memang digambarkan oleh para ulama, Nabi-Nabi ni nak teruskan juga bercakap. Tapi beginilah cara Allah melindungi para Rasulnya. Tiba-tiba saat Nabi ni nak terus bercakap, Allah hadirkan seorang lelaki dari hujung kota menjadi juru cakap yang seterusnya. Anda boleh imagine tuan-tuan sekalian, bila diberikan ancaman, Nabi ni tak goyah pun dengan ancaman tu, Nabi nak teruskan je. Tapi Allah nak lindungi para Rasul ini, Allah hantar seorang lelaki yang tidak fully alert pun dengan ancaman ni. Kenapa Allah buat begitu? Supaya Allah nak ajar kita, kepada kita, bila kebenaran itu kamu sudah rasai dan kamu nak sampaikan, kamu kena ketepikan segala ancaman-ancaman itu. Nabi nak terus bercakap, Rasul nak terus bercakap, tapi Allah lindung para Rasul, Allah hantar seorang lelaki yang tak alert pun dengan ancaman itu. Supaya kebenaran dapat disampaikan dengan lebih telus dan ikhlas. Anda akan rasa takut tak? Anda boleh katalah, Ustaz, kalau saya dekat tempat Rasul tu, saya pun akan terus bercakap. Orang dah pegang batu dah tuan-tuan sekalian. Anda boleh imagine tak? Orang dah pegang batu, dah ready nak baling anda. Anda rasa kalau anda terus bercakap, ada tak sedikit dalam hati anda rasa takut? Bila orang tu nak baling? Bila orang tu nak baling? Ada tak rasa takut? Kamu macam mana? Aku boleh elak ke tidak waktu aku tengah bercakap ni? Aku boleh sempat elak ke tidak sebagainya? Ada juga sedikit perasaan takut tuan-tuan sekalian. Ada sedikit. Tapi sebab itu Allah hadirkan seorang lelaki yang tak alert dengan ancaman ni. Supaya apa? Kebenaran itu dapat disampaikan tanpa ada belenggu ketakutan dalam hati. Dia boleh sampaikan dengan telus. Sebab itulah anda tengok lepas dia muncul, Nabi ni dah zip mulut dah. Yang bercakap siapa? Laki hujung kota tu. Yang bercakap laki hujung kota. Kalau kita nak cerita pasal laki hujung kota ni tuan-tuan sekalian, sampai kita punya 10.30 pun tak habis. Tapi nak katanya, ceritanya adalah itulah orang-orang kafir akan lakukan setelah mereka menerima kebenaran, mereka memperakui kebenaran tersebut. Apa mereka buat? Mereka akan cuba benamkan kebenaran. Sebab tu mereka bagi ancaman, tak stop, aku akan bunuh, aku akan rejam. Dan ternyata tuan-puan sekalian, kisah lelaki hujung kota ini, lelaki dari hujung kota ini berakhir dengan lelaki hujung kota ini mati syahid tuan-puan sekalian. Sebab Rasul-Rasul dah berhenti bercakap, tapi yang tak berhenti bercakap siapa? Lelaki hujung kota tu. So apa ancaman mereka berikan kalau tak berhenti bercakap? Apa tadi? Lanarjumannakum. Memang tuan-puan sekalian, Allah bagi tahu memang dia mati. Sebab itulah anda akan tengok lepas tu Allah rakamkan lelaki itu berada dekat dalam syurga. Sebab tu anda akan baca ayat qila dkhulil jannah. Betul? So tadi dia berkata-kata dekat dunia, tiba-tiba Allah merakamkan qila dkhulil jannah. Sekarang ini dia sedang berkata-kata di dalam syurga. Tuan-puan sekalian.
Dan apa yang kita faham kat sini? Kenapa Allah tak kata matilah lelaki itu maka dimasukkan dalam syurga? Tapi kenapa ironinya Allah bawa cerita ni akhirnya lelaki itu sedang berkata-kata meneruskan perkataan-perkataan kat dalam syurga? Apa kita faham kat sini? Dalam buku yang saya tulis, saya tak tahu saya nak terbit bila tuan-puan sekalian, manuskrip surah Yasin dah lama siap tapi tak terbit-terbit. Okey, cuma cari kekuatan nak terbitkan buku tu tuan-puan sekalian. Tuan-puan sekalian, dalam buku yang saya tulis tuan-puan sekalian, rupa-rupanya ada hikmah yang tersirat. Kenapa Allah tak directly sebut lelaki itu mati lalu aku masukkan dia dalam syurga? Tapi kenapa Allah mesti sebut berkata-katalah lelaki tersebut di dalam syurga? Kenapa? Sebab Allah nak bagi tahu, kita mungkin expect bila kena rejam kan mesti sakit. Sakit lalu mati. Tapi kenapa Allah bawa cerita ni, dia sedang berkata-kata dalam syurga macam Allah nak bagi tahu seolah-olah lelaki ini mati macam dia tak sedar dia mati. Anda boleh faham tak tuan-tuan sekalian? Sebab dia mati macam syahid ni tidak sakit. Yes, that's the point Haji Mazlan. Orang yang mati syahid, dia tak rasa sakit mati. Dia tak rasa sakit mati. Inilah kehebatan dan kemuliaan Allah berikan kepada orang yang mati syahid. Kita mungkin kita tertanya-tanya kan, kenapa orang-orang yang di Palestin dibedil mukanya dan bersepai mukanya tuan-puan sekalian, tapi jenazahnya dalam keadaan tersenyum, kan? Jenazah dalam keadaan tersenyum. Kenapa? Macam tak ada rasa ke sakit pada waktu tu kena bedil dan sebagainya. Tapi kenapa wajahnya tersenyum? Sebab Allah menggambarkan orang yang mati syahid memang tak rasa sakit mati. Sebab itu hikmah Allah tak kata fa amatahu fa udkhilul jannah. Matilah dia maka dimasukkan dia dalam syurga. Tak begitu Allah cerita. Tiba-tiba Allah sebut dia sedang berkata-kata kat dalam syurga tuan-puan sekalian. Seolah-olah macam tak sedar dia dah mati. Tak sedar dia dah mati. Lalu tuan-puan sekalian boleh faham poin saya nak sampaikan tentang orang kafir buat apa je. Tapi ini sekadar selitan. So anda akan lebih bersemangat lepas ni. Ada cerita yang saya miss lah rupa-rupanya dalam surah Yasin tu. Tu tak habis cerita lagi tuan-puan sekalian. Ada cerita lagi sambungan dia. Tapi kita kena tunggu next session lah. Kalau kita diberi peluang untuk tadabbur surah Yasin, baru kita akan sambung cerita. Tapi kita nak dapatkan poin apa orang kafir buat je. Boleh faham tuan-puan sekalian? Dan tuan-puan sekalian, sambung lagi. Kalau anda nak based on surah Yasin juga, ada juga Allah sebutkan orang-orang kafir ini adalah orang-orang yang tidak memberikan perhatian kepada fenomena-fenomena alam. Yang ini tidak termasuklah, ini tidak wajib. Tapi kalau anda boleh tengok dalam surah Yasin juga tuan-puan sekalian, Allah juga merakamkan antara karakter orang-orang kafir adalah orang-orang yang tidak memberikan perhatian kepada fenomena-fenomena alam. Anda masih ingat tak tuan-puan sekalian pada ayat sebelum ni, ayat 19 kita berbicara tentang burung. Betul? Ingat lagi tak? Kan saya kata orang-orang yang beriman, mereka akan mudah untuk mendapat pelajaran dan pengajaran bila Allah hantar tentera-tentera bernama burung untuk didapatkan sesuatu, pelajaran daripada burung. Betul tak? Tapi orang-orang kafir adalah orang-orang yang tidak akan merenung kejadian dan fenomena-fenomena sebegini. Mereka akan just pass out je pandangan mereka. Nampak pokok, wah cantiknya. Nampak burung, wah cantiknya. Mereka sekadar berlalu dengan pujian dan keterujaan semata-mata. Akhirnya keterujaan dan dia punya penglihatan itu tidak membuahkan iman. So orang-orang yang beriman, bila mana melihat fenomena-fenomena alam, dia akan melihat benda itu dan akan membuahkan iman. Orang kafir, dia tengok benda tu, mereka benam dan kambus benda tu dekat dalam-dalam. Mereka tidak akan ambil pelajaran daripada benda itu. Boleh faham So nak kata jadilah orang-orang yang beriman, jauhkan diri daripada orang-orang kafir. Maka tuan-puan sekalian, berdasarkan ciri-ciri dan karakter yang saya sebutkan tadi tuan-puan sekalian, maka hari ini berhati-hatilah kita dalam memberikan sebutan kafir kepada orang. Kalau ada orang ataupun ahli keluarga kita, orang yang terdekat dengan kita ni, dia sekadar tak mahu dengar je apa kita cakap daripada kebenaran tu, dia belum kafir lagi. Dia barangkali dia orang yang berpaling. Dia barangkali orang-orang yang berdusta. Dia belum jadi kafir lagi tuan-puan sekalian. So stop using that word easily. Jangan gunakan word tu sewenang-wenangnya. Sedangkan Allah sendiri pun nak guna qul ya ayyuhal kafirun. Ada surah-surah sebelum tu merakamkan apa yang orang kafir dah buat dulu. Barulah Allah bagi gelaran orang itu al-kafiru. Okey? Al-kafiru. So tak mudah Allah guna gelaran tu tuan-puan sekalian dalam Quran. So jangan kita pula yang ambil tugas Allah menghukum manusia dengan gelaran yang Allah sendiri pun berat nak gunakan. Boleh So Allah sebut dalam ayat ke-20, inil kafiruna illa fi ghurur.
Sesungguhnya orang-orang kafir itu tidak lain dan tidak bukan mereka berada dalam keadaan tertipu. Ingat lagi tak tuan-puan sekalian karakter kelima orang kafir tadi? Mereka adalah orang-orang yang bijak merangka strategi, bijak merancang tipu daya untuk memastikan Islam dan kebenaran itu terbenam. Ingat lagi tak poin kelima tadi? Dan tuan-puan sekalian, mereka sangkakan merekalah orang yang paling bijak melakukan tipu daya. Merekalah orang yang paling bijak mengatur strategi. Tapi Allah kata no. Hakikatnya merekalah orang-orang yang berada dalam keadaan tertipu. So dia ingatkan dia tipu orang, tapi no, dia yang tertipu sebenarnya. Dia yang tertipu sebenarnya. Dan tuan-puan sekalian, kenapa tidak Allah gunakan dalam ayat ke-20 itu inil kafiruna illa fil kadhib? Kenapa Allah guna inil kafiruna illa fi ghurur? Ghurur ni tuan-puan sekalian, kalau ikutkan ada root wordnya asal perkataan ghurur datang dari perkataan ghar. Ghar. Ini adalah root word perkataan ghurur. Ghar. Mana ghar tuan-puan sekalian? Ghar ni maksudnya adalah gua. Ghar maksudnya gua. Kalau anda pernah hadir kelas saya dekat mula-mula dulu dekat Masjid Hasanah tuan-puan sekalian, saya ada cerita kan. Dalam Quran ada satu surah tak yang maksudnya gua? Ada tak dalam Quran surah yang maksudnya gua? Al-Kahfi. Yes. Al-Kahfi kan? Kita cuma tahu dalam bahasa Arab asal nak sebut gua je kita sebut Al-Kahfi. Asal bahasa Arab gua je kahfi, juga kahfi. Tapi kalau kita ni yang pernah sampai ke Mekah dan diberi peluang pula untuk panjat Gua Hira, ada pernah panjat Gua Hira tu sekalian? Ada siapa pernah panjat? Panjat Gua Hira? Tak pernah? Tak pernah? Semua tak pernah? Semua tak pernah? Ada kan? Okey. Kalau siapa yang pernah, cuba anda mengesahkan apa yang saya sebut ni. Bila anda sampai dekat pintu Gua Hira tu, ada satu tulisan khat yang ditulis dekat pintu Gua Hira tu, tuan-tuan sekalian. Dan maksud khat tersebut, dia tulis dalam bahasa Arab lah. Maksud khat tersebut adalah Gua Hira lah. Tapi adakah dekat pintu Gua Hira itu ditulis Al-Kahfil Hira? No. Tulis apa tuan-tuan sekalian? Anda Google hari ni pun akan jumpa. So kalau anda Google tuan-puan sekalian ataupun anda pernah sampai, anda akan tengok dekat pintu masuk Gua Hira tu terteralah tulisan khat yang tertulis Ghar Al-Hira. Ghar Al-Hira. Yang maksudnya Gua Hira lah. So ghurur datang dari perkataan ghar yang maksudnya gua. Lalu apakah perbezaan di antara ghar dengan kahfi? Dua-dua ni kalau ikutkan maksudnya gua, tapi pasti ada perbezaan penggunaan kalimah. Kenapa tidak dinamakan surah Al-Kahfi itu Al-Ghar je terus? Kenapa mesti Allah pilih perkataan Al-Kahfi tidak Al-Ghar? Sebab tuan-puan sekalian, beza yang paling ketara Ghar dengan Kahfi adalah kalau Allah sebut Ghar, Ghar ini merujuk kepada gua yang kecil. Gua yang kecil, gua yang sempit. Sebab itulah kalau anda panjat Gua Hira tuan-puan sekalian, kalau anda cuba nak masuk, memang tak boleh. Sebab apa? Sebab gua tu kecil. Gua tu kecil. Tapi Al-Kahfi, gua dalam sebutan Al-Kahfi, dia lawan Ghar. Dia lawan bagi Ghar. Kalau Ghar gua tu kecil, tapi Al-Kahfi merujuk kepada gua yang besar. Gua yang besar. Sebab itulah super duper ajaibnya kisah Ashabul Kahfi. Sebab apa? Anda boleh bayang tak duduk dalam gua besar dan Allah sebutkan pemuda Al-Kahfi tu dibolak-balikkan jasadnya waktu dia tengah tidur. 309 tahun kan? Kan ada cerita Allah sebut dibolak-balikkan badannya. Dibolak-balikkan badannya. Kalau gua kecil tuan-puan sekalian, kita mungkin expect alah selamat pemuda Al-Kahfi itu sebab gua tu kecil. Dia pusing kiri kanan pun bertemu dengan kawan-kawan dia yang lain juga kan. Kita akan kata patutlah dia selamat sebab gua tu kecil. Kan? Tapi bila Allah sebut Al-Kahfi, gua tu besar, anda boleh imagine tak macam mana keadaan orang yang berguling-guling dalam gua yang besar. Kalau terlebih guling tuan-puan sekalian, ada batu tajam, terlanggar batu tajam, berdarah kepala. Betul? Jadi Allah nak membuktikan keajaiban kisah pemuda Al-Kahfi ini, sebab tu Allah tersebut gua yang didiami Ashabul Kahfi itu Ghar. Tapi Allah kata pemuda itu mendiami Al-Kahfi, gua yang besar. So bila bolak-balik tuan-puan sekalian, dia tu masih lagi terjaga jasadnya. Punyalah ajaib kisah ni tuan-puan sekalian. Punyalah ajaib. So apa kaitan gua Al-Ghar dengan ghurur yang maksudnya tipu daya? Sebab tuan-puan sekalian, kalau kita berada dekat dalam gua,
kalau konsep gua, falsafah gua ni adalah asal-asal sebelum orang itu berada dalam kegelapan gua, dia terlebih dahulu berada dalam situasi orang yang mendapat cahaya. Betul tak betul? Sebelum orang masuk gua, pastilah orang itu berada pada sumber yang dia dapat cahaya sebab dia luar gua. So orang yang berada dekat luar gua itu diibaratkan seperti orang yang mendapat kebenaran, cahaya kebenaran. Tapi apa yang orang-orang kafir buat tuan-puan sekalian, dia sanggup meredah dalam gua yang kecil untuk memastikan dirinya tidak disinari oleh cahaya kebenaran tersebut. So Allah nak menggambarkan orang yang berada dalam tipu daya ni punyalah tragis, punyalah orang kata benda, punyalah spesifik. Allah nak gambarkan dalam keadaan tipu daya macam mana Allah gunakan perkataan ghurur. Ibarat orang yang disinari oleh cahaya kebenaran, dia sanggup memasuki gua yang kecil untuk nak mengelakkan dia terkena dan terkena tempias daripada cahaya kebenaran tersebut. Sebab itu Allah kata mereka itu berada dalam keadaan tipu daya. Patutnya kamu ni bila cerah kamu nampak jalan, kamu terdedah dengan ancaman-ancaman depan mata. Tapi disebabkan punyalah nak menolak agama tu, masuk juga dalam gua kecil. Tiba-tiba bila berada dalam keadaan kegelapan, salahkan pula sekeliling. Kenapa aku tak nampak? Kenapa aku tak nampak? Kenapa aku cedera? Sedangkan mereka ini berada dalam keadaan tipu daya. Mereka dalam keadaan berada dalam keadaan tipu daya tu puan sekalian. Boleh faham So sebab itu Allah menggunakan perkataan ghurur untuk menggambarkan macam mana bentuk tipu daya tu. Macam mana tipu daya yang sedang dialami oleh orang-orang kafir itu tuan-puan sekalian. Boleh faham Boleh faham sekarang ni? So itulah perkataan ghurur. Baik. Sambung lagi. Dalam ayat ke-21. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Amman hadzal ladzi yarzuqukum in amsaka rizqah bal lajju fi 'utuwwin wa nufur. Atau siapa dia yang dapat memberi rezeki kepada kamu jika Allah menahan rezekinya? Tidak ada sesiapa pun, bahkan mereka yang musyrik itu kekal terus dalam keadaan sombong, angkuh serta melarikan diri. Maka tuan-puan sekalian, dalam ayat ni Allah bertanya soalan. Tadi kan Allah tanya kita, siapa yang boleh tolong kamu? Dalam ayat ke-20, dia refer kepada siapa yang boleh tolong kamu. Tolonglah. Sebab yang surukum kan, ingat lagi tak saya bezakan nasara, istighathah, isti'anah kan? Nasara ni adalah bantuan yang tidak mungkin dapat dipatahkan dan tidak mungkin dapat dikalahkan. So Allah kata, siapa yang boleh bagi kemenangan kepada kamu? Siapa yang boleh bagi bantuan kepada kamu yang bantuan itu pasti akan menempa kejayaan? Siapa lagi melainkan akulah Ar-Rahman? Lalu Allah kata mereka tertipu. Lalu Allah sambung pula ayat seterusnya. Tadi cerita pasal pertolongan yang menatijahkan kejayaan. Tapi ayat 21 cerita pula pasal siapa yang akan bagi rezeki. Siapa pula yang akan bagi rezeki. Baik tuan-puan sekalian, saya nak tanya. Walaupun saya tahu dah anda akan jawab jawapan ini dengan jawapan yang cemerlang. Tapi cuba tanya balik pada hari ini, betul tak kita jawab tu dengan selari tak dengan tindakan yang kita buat pada hari ini dan selari tak dengan kepercayaan kita pada hari ini? Siapa bagi rezeki? Kita akan jawab siapa? Siapa bagi rezeki? Allah kan? Sebab tu saya kata bila saya tanya soalan ni mesti akan jawab dengan jawapan yang cemerlang. A++ kita akan jawab jawapan ni. Tapi tuan-puan sekalian, hakikatnya surah Al-Mulk yang kita baca setiap malam ini, dia macam seolah-olah orang kata apa benda dia macam bagi satu peluru tepatlah kepada kita punya benak fikiran tuan-puan sekalian. Kamu dok kata bila aku tanya soalan siapa yang bagi rezeki, kamu jawab Allah. Tapi menariknya surah ni dibaca sebelum tidur. Sebelum tidur tuan-puan sekalian. Lalu Allah seolah-olah nak kita fikir, tadi sebelum kamu nak tidur ni, sebelum kamu baca suratul Mulk, pagi tadi kamu cari rezeki. Kamu pergi cari rezeki. Tapi waktu kamu cari rezeki tu, masih tak kamu berpegang kepada kepercayaan Allah lah sumber dan punca bagi rezeki kepada kamu. Pagi siangnya kamu ini orang yang bekerja keras mencari rezeki. Dan waktu kamu berusaha mencari rezeki itu adalah mungkin halangan-halangan yang mungkin menyekat pendapatan kamu, barangkali PKP sebagai contoh kan. Ada pula barangkali sekatan-sekatan dengan SOP terkini menyebabkan bisnes yang anda run seperti sebelum ini tidak mampu bergerak seperti biasa. Lalu kamu baca suratul Mulk dan bila ditanya kepada kamu siapa bagi rezeki, kamu kata Allah. Tapi pagi tadi kamulah orang yang paling banyak mengeluh bila mana PKP berlaku.
Pagi tadi kamulah orang yang paling banyak mengeluh bila mana SOP ni tidak berpihak kepada rezeki kamu. Maka manakah kebenaran apa yang kamu katakan, yang kamu jawab, siapa bagi rezeki? Allah. Mana. Ibaratnya begitulah Allah nak kita berfikir malam-malam sebelum tidur. Kamu menjadi orang yang banyak berkata Allah bagi rezeki, Allah bagi rezeki. Tapi kamu jugalah orang yang paling banyak mengeluh kepada makhluk. Dan kamulah paling banyak mengeluh bila mana keadaan tidak berpihak kepada kamu. Di manakah kebenaran apa yang kamu perkatakan, tuan-tuan sekalian? So begitulah. So untuk saya juga, tuan-tuan sekalian. So nak katanya Allah bagi headshot ni. Quran punya level, tuan-tuan sekalian, bukan bagi machine gun tau. Tahu machine gun? Machine gun ni maksudnya peluru tabur, tembak gitu. No. Quran ni cap, tajam. Peluru tu peluru tepat sniper pada kita, tuan-tuan sekalian. Memang kena tepat pada diri kita. Oh, macam kena pula atas batang tubuh aku, pada batang hidung aku pada hari ni. Betul lah, malam-malam sebelum tidur ni Allah ni menyelaraskan balik kompas-kompas yang kita ni tersasar. Banyak dah kompas kehidupan kita ni lari daripada landasannya, betul. Tapi suratul Muluk ni, dia macam ada satu kompas yang holistik. Allah laraskan balik mana yang tak betul. No, jalan kamu ambil ni salah, betulkan balik. So, andai kata kalau aku bagi peluang untuk kamu hidup esok, betulkan ikut kompas ni. Jangan ikut kompas yang kamu salah pagi tadi tu, ikut kompas baru ni. Kamu telah dilaraskan kompas yang betul, jalan yang betul. Tapi lepas ni kamu dapat kehidupan esok, ulang benda sama, ikut jalan salah. Orang kata, dok got chat, lah kata orang tekan ni, dok got chat, ya. Tak jadi gapo dia. Tak jadi gapo dia, kata orang Kelantan. Tidak membuahkan apa-apa. Kamu dah learn something, but yet kamu tidak menjadi orang-orang yang mengambil pengajaran daripada apa yang kamu belajar. So, termasuklah bila mana Allah tanya soalan siapa yang bagi rezeki, siapa yang berhak menahan. Kita kata Allah Azza wa Jal. So, kalau Allah bagi peluang untuk kita hidup esok, tuan-puan sekalian, pastikan kitalah orang-orang yang benar-benar beriktikad dan yakin bahawasanya Allah lah sumber rezeki kita. Tapi jangan jadi pula, oh saya dah baca suratul Muluk, Allah sumber rezeki. Kita pula jadi orang-orang yang tak apalah, duduk rumah je lah. Allah kan bagi rezeki kat kita. Itu tak jadi apa, tuan-tuan sekalian. Sebab ada seorang Nabi yang disebut oleh Allah Azza wa Jal, bahkan Nabi sendiri menyebutkan dalam hadis yang sahih, Nabi ini adalah Nabi yang menjadi ikon. Nak cari rezeki, kena ada usaha juga. Tak bolehlah tunggu dekat dalam rumah, tunggu Allah bagi rezeki. Tak boleh. Siapakah Nabi tersebut, tuan-tuan sekalian? Siapa boleh teka? Siapakah Nabi yang Nabi Muhammad sendiri menyebutkan dialah ikon bekerja sepanjang zaman? Dialah ikon orang-orang yang mengajarkan kepada kita rezeki daripada Allah, tapi tak boleh kesampaikan nilai usaha dan tawakal. Siapakah Nabi tersebut? Saya tak ada tawaran hadiah nak bagi pada tuan-tuan sekalian. Siapakah Nabi tersebut? Sebab saya boleh cakap terus terang, tuan-tuan sekalian, Nabi ini, nama Nabi ni jarang-jarang kita perdengarkan dalam sebutan-sebutan seharian kita. Mungkin pada anak-anak kita ke barangkali. Kita sendiri pun mungkin tak terniat dan tak terdetik pun nak kaji kisah Nabi ni. Kisah Nabi apa? Saya bagi tahu dah, ada bagi hina tu. Nama Nabi tu jarang-jarang lah kita sebut. Nabi Khaidir. Nabi apa? Khaidir. No. Nabi, no, bukan Nabi Khaidir. Yes. Nabi Daud. Nabi Daud. Daud. 403-567 tu. Siapa tu? 403-567 tu dia punya tu. Nabi Daud. Yes, betul. Nabi Daud, tuan-tuan sekalian. Nabi sendiri menyebutkan dalam hadis yang sahih. Nabi menyebutkan, tuan-tuan sekalian, Nabi Daud ni dia tidak akan makan melainkan apa yang diusahakan dengan tangannya sendiri. Anda kenal siapa Nabi Daud, tuan-tuan sekalian? Allah sebut siapa Nabi Daud dalam Al-Quran. Dia adalah orang yang telah diberikan atainahul mulk. Orang-orang yang telah diberikan kerajaan. Maksudnya siapa? Nabi Daud ni adalah Nabi Daud ni adalah pemimpin. Selepas Talut mengalahkan Jalut, tuan-puan sekalian, anda tahu tak siapa yang bunuh Jalut? Nabi Daud alaihi salam. Selepas Daud berjaya menumpaskan Jalut, tuan-puan sekalian, maka akhirnya, tuan-puan sekalian, Allah dan orang lain nampak kepimpinan Nabi Daud, Allah berikan kerajaan kepada Nabi Daud alaihi salam. So Nabi Daud ni leader, tuan-puan sekalian. Nabi Daud ni pemimpin. Tapi bila Nabi Muhammad nak cerita siapakah Nabi Daud alaihi salam, Nabi Muhammad sebut Nabi Daud ni dia tak akan makan makanan yang bukan diusahakan sendiri. So dia hanya akan makan benda yang diusahakan dengan tangannya sendiri sahaja. So dialah ikon pekerja sepanjang zaman, tuan-puan sekalian. Hebat tak Nabi Daud alaihi salam? So anda kena kajilah kisah Nabi Daud alaihi salam ni. Dia bukan sekadar diberikan kelebihan. Kalau ikutkan kelebihan yang dia ada, tuan-puan sekalian, dia boleh guna macam-macam. Dia boleh tundukkan orang lain boleh bekerja untuk dia.
Dia ada kelebihan untuk melembutkan besi. Dia boleh menyebabkan orang tunduk dan patuh. Orang boleh bekerja bagi makan dekat dia, tuan-puan sekalian. Tapi dengan kelebihan yang dia ada, dia tak minta orang tunduk kat dia. Sebaliknya kelebihan dia ada, aku kena usaha sendiri. Aku kena usaha. Di samping aku kena ucap terima kasih pada Allah dan kena banyak bertawakal kepada Allah Azza wa Jalla. Nabi Idris pun, Puan Cik Nyonya, rasa macam pernah dengar nama ni. Okey, baik. Tak apa, nanti kita boleh kontak lepas ni. Sebab ada orang sebut nama Puan Cik Nyonya pada sebelum ni pada saya. Baik, tuan-puan sekalian. Nabi Idris, disebutkan Nabi Idris, tuan-puan sekalian, Nabi Idris ni pula dalam Al-Quran dan juga disebutkan oleh ulama-ulama yang mengkaji nama Idris. Idris ni adalah nama yang banyak terpalit dengan orang-orang yang intelek, orang-orang yang cerdik pandai. Saya pernah sebutkan pada kuliah sebelum ni kan. Sebab Idris ni datang dari perkataan darasa. Darasa ni maksudnya belajar. So orang yang Idris namanya disebutkan oleh para ulama yang mengkaji nama kasratu qiraatil kutub. Orang-orang yang banyak mempelajari dan membaca kitab-kitab. So itulah maksud nama Idris. Kasratu qiraatil kutub. Dia banyak membaca kitab-kitab. So orang yang nama Idris biasanya orang yang terpalit dengan kecerdikan, kepandaian dan sebagainya. Tapi bila mana cerita pasal Nabi Daud alaihi salam, tuan-puan sekalian, dia banyak cerita pasal orang-orang yang menjadi ikon pekerja. Dia pekerja yang berkualiti, pekerja yang berkualiti. Maka tuan-puan sekalian, again ayat 21 ni, kita kena benarkan apa yang kita jawab pada setiap kali Allah bertanya kepada kita siapa bagi rezeki. Kalau kita sebut Allah, benarkan, susuli dengan perbuatan yang tepat pada apa yang kita sebutkan, tuan-puan sekalian. Jangan jadi orang-orang yang berkata Allah bagi rezeki, tapi perbuatan seharian tidak menampakkan macam Allah bagi rezeki. Macam Allah bagi rezeki. Contoh. Mungkin ada orang-orang yang tak mudah tau kita nak ada kepercayaan sebegini, tuan-puan sekalian. Dia memerlukan kekuatan jiwa. Contoh, baru-baru ni bila PKP tahun lepas ramai orang dibuang kerja. Berapa ramai pada waktu itu, tuan-puan sekalian, terus merasakan habis hidup aku. Habis dah, tak ada teruskan kehidupan dah ni. Habis dah, duit tak ada ni, tak ada gaji tiap bulan ni. Nampak tak? Dia terus menghalakan kepercayaan, aku tak boleh hidup sebab apa? Sebab duit dah tak ada. Kerja dah tak ada. So kerja ke bagi rezeki? Kerja tu asbab je. Yang bagi rezeki siapa? Allah. So dia senang kat mulut nak cakap tazkirah ni, tuan-puan sekalian. Tetapi hakikatnya, untuk praktikalnya, dia sangat berat, memerlukan kekuatan jiwa. Betul tak betul semua? Nak sebut lah ni, oh Allah bagi rezeki, ya mudah nak sebut. Tapi cuba tak kena kat batang tubuh, batang-batang hidung kita sendiri. Oh, kena buang kerja. Tak ada income bulan-bulan. Mau kita mepeh, kata Kelantan. Mepeh kita. Kita sendiri pun akan nampak gelap dunia pada waktu tu. Gelap masa depan kita, tuan-puan sekalian. Tapi hakikatnya, tuan-puan sekalian, begitulah. Inilah benda yang kita kena develop again and again. Bukankah awal-awal suratul Muluk ajar kepada kita bila ayat kedua tu, Allah tak suruh kita to be perfect terus. Oh, bukannya kamu ni dapat ujian sikit, oh Allah bagi rezeki. Allah bagi rezeki. Tidak terus dapat skor macam tu. Tapi mulakan sedikit demi sedikit. Mungkin kita down beberapa hari sebab kehilangan kerja, tapi hari ketiga, sebagai contoh, hari ketiga tu kita dah merasakan, kenapa aku perlu bersedih? Sedangkan Allah itulah pemberi rezeki, aku kena percaya dekat dia, bukan dekat kerja. Kan? So it's not wrong untuk kita rasa untuk kita rasa sedih bila kehilangan kerja, bila sumber rezeki dicabut seketika. It's not wrong to be sad. Tak salah untuk bersedih. Tapi orang-orang yang beriman, dia cepat recover daripada kesedihan. Seperti mana Allah merakamkan Nabi Muhammad SAW bila Allah tarik rezeki Nabi Muhammad SAW. Rezeki apa? Rezeki mempunyai anak lelaki. Pernah dengar cerita ni? Pernah dengar tak cerita ni? Allah mentakdirkan Nabi Muhammad dapat rasa ada anak lelaki, tetapi Allah mentakdirkan anak lelakinya semua tak hidup lama. So bila Allah cabut rezeki Nabi Muhammad ada anak lelaki yang hidup lama, maka Nabi sedih tak sedih, tuan-puan sekalian? Nabi sedih tak? So salah tak Nabi rasa sedih? Tak salah. It's not wrong to be sad. Tapi Nabi dan Allah kita ajar, bila kamu sedih dilanda ujian, what should you do? Terus kamu sedih ke, meratapi ke? No. Allah kata, you should heal your heart. Kamu kena sembuhkan apa yang kamu sedang rasa tu.
Kamu kena heal. Kamu kena orang kata mana, jangan terbelenggu dengan emosi itu. You should heal your emotion. So how? Sebab itulah Allah heal. Sebab tu Allah tak nak bagi Nabi ni layan perasaan lama-lama. Sebab itu bila Nabi dicabut, ditarik nikmat dua anak lelaki, Allah turunkan surah apa tuan-puan sekalian? Siapa tahu? Allah turunkan surah apa bila Nabi Muhammad ditarik dua anak lelaki, dua rezeki, ditarik rezeki dua anak lelaki, anak lakinya tak ada. Dimatikan oleh Allah Azza wa Jalla. Tak hidup lama. So Allah anugerahkan Nabi, hadiahkan Nabi dengan surah apa? Dan surah itulah yang menjadi rawatan kepada emosi Nabi yang tercedera pada waktu itu. Surah apa? Al-Kautsar. Yes, surah paling pendek, surah favorite kita semua sekalian waktu Zuhur dengan Asar kita. Kan? Surah Al-Kautsar. Surah Al-Kautsar. Paling pendek itu tuan-puan sekalian. Kan surah paling pendek dalam Al-Quran adalah suratul Kautsar. Okay? So kalau orang yang tahu cerita di sebalik surah ini, dia tak akan baca surah ini semata-mata sebab surah ni paling pendek, cepat sikit habis solat kita ni. Tapi orang-orang yang memahami surah ini tuan-puan sekalian, saya yakin dan pasti dia bukan orang yang nak cepat habis solat, tetapi dia ada sesuatu yang mungkin dia sedang dilanda kesedihan, lalu dia nak membaca surah ini supaya aku dapat motivasi seperti mana Nabi. Nabi dirawat kesedihan dengan surah yang pendek 3 ayat ni. Tapi macam mana pula kita? Kita pula nampak surah ini vice versa. Kita nampak gembira dengan surah ini sebab apa? Ya, cepat habis solat kita. Gitu kan? Tapi Nabi dia mendapat rawatan daripada surah ini. Sebab itulah Allah bagi tahu dekat Nabi dalam ayat pertama surah Al-Kautsar. Bismillahirrahmanirrahim. Inna a'tainaka al-kautsar. Kan? Inna a'tainaka al-kautsar. So Allah bagi tahu dekat Nabi, wahai Muhammad, kamu ditarik 2 orang anak lelaki. Tetapi mana yang kamu sepatutnya rasa bersyukur? Bukan bersyukur maksudnya. Mana yang kamu sepatutnya kamu tumpahkan perhatian? Kamu ditarik nikmat ke dengan ataupun kamu memberikan perhatian kepada nikmat yang aku nak berikan kepada kamu? Sekarang ni kamu ditarik. Kamu tengah berikan perhatian kepada nikmat yang ditarik itu sebab tu kamu sedih. Kan? Tapi sekarang ni aku nak tawarkan kepada kamu Al-Kautsar wahai Muhammad. Sekarang aku nak bagi sesuatu dekat kamu. So, which one should you focus? Yang ditarik ke yang diberi? Sebab kita ramai kita hari ini, kita terlalu fokus pada what had been taken, apa yang diambil. Tapi kadang-kadang kita gagal fokus kepada what has been given, apa yang telah diberikan kepada kita. Kan? So Allah kata, yes kamu diambil, tapi aku ada bagi sesuatu tak sebagai galang ganti kepada apa yang diambil? Gitu Allah tanya. So Allah bagi apa? Al-Kautsar. So ada 3 tafsiran Al-Kautsar. Pertama, obviously tuan-puan sekalian, satu telaga. Telaga Nabi lah Al-Kautsar. Yang kedua tuan-puan sekalian, Al-Kautsar ini merujuk kepada kota Mekah. Ini adalah tafsiran yang agak rare. Tapi tuan-puan sekalian, tafsiran kedua yang merujuk kepada kota Mekah, Al-Kautsar merujuk kepada kota Mekah, ada relevannya. Kenapa? Sebab sebelum surah Al-Kautsar muncul, surah-surah sebelum sedang bercerita tentang kota Mekah. Cuma nak tengok 3 surah sebelum. 3 surah sebelum. 3 surah sebelum surah Al-Kautsar, surah apa? Ada Al-Fil, ada Quraisy, ada Al-Ma'un. Betul? Betul tak betul? Ke saya silap? Kan? Al-Fil, Quraisy, Al-Ma'un, Al-Kautsar. Betul lah? Sebelum surah Al-Kautsar, 3 surah sebelum, Al-Ma'un, Quraisy, Al-Fil. Kalau anda tengok 3 surah ini, 3 surah ini sedang berbicara tentang apa? Kota Mekah. Tak? Al-Fil. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil? Kan? Orang nak hancurkan Kaabah kan? Kota Mekah. Li ila fi Quraisy, ila fihim rihlatash shita'i was-sayf. Falyabudu rabb hadzal bait. Ada perkataan bait kat situ. Merujuk kepada apa benda? Quraisy. Mekah. Kan? Al-bait. Rumah. Kaabah. Kota Mekah, Kaabah. Ara'aita alladhi yukadzibu bid-din fadzalika alladhi yad'u al-yatim wa la yahuddu 'ala ta'amil miskin fawailul lil musallin. Cerita pasal orang yang buat kezaliman, orang-orang munafik yang buat kezaliman dekat kota Mekah. Dia tak bagi anak yatim makan, dia tindas orang miskin, kan? So dengan 3 surah yang memberikan alamat kepada Kaabah ataupun kota Mekah, so bila Allah kata inna a'tainakal kautsar, aku nak bagi kautsar dekat kamu, sebab tu ada tafsiran kedua menyebutkan Al-Kautsar itu merujuk kepada apa? Aku nak berikan kamu kota Mekah wahai Muhammad. Gitulah.
Sebab tu berlaku Fathu Mekah lepas tu. Kan? Sebab tu tuan-puan sekalian, itu tafsiran kedua. Tapi tafsiran ketiga ni tuan-puan sekalian, saya lebih tersentuh dengan tafsiran yang ketiga. Allah, saya pun dah jadi sebab tuan-puan sekalian. Sebab tafsiran ketiga ni, dia menambahkan cinta kita kepada Nabi Muhammad SAW. Kenapa? Sebab Nabi diambil 2 orang anak lelaki. Ramai ke sikit ni kalau ikutkan? 2 kan? Ramai kan kalau ikutkan anak tu masih hilang seorang pun rasa ramai dah. Tapi sebab Allah ambil 2 anak lelaki Nabi. 2 anak lelaki Nabi. Lalu tuan-puan sekalian, bila Allah kata inna a'tainakal kautsar, kautsar ni pula datang dari perkataan kathir. Apa makna kathir? Banyak. Kautsar ni maksudnya kebaikan, kebanyakan yang melimpah-limpah. Itu kautsar. Kathir banyak. Kautsar kebanyakan yang melimpah-limpah. Melimpah-limpah. So ada tafsiran ketiga merujuk kepada apa? Tafsiran ketiga mengatakan Al-Kautsar itu merujuk kepada kita semua tuan-puan sekalian. Saya, tuan-tuan, puan-puan, kitalah Al-Kautsar itu. Kenapa? Sebab wahai Muhammad, kamu ditarik oleh aku 2 orang yang sangat cinta kepada kamu. Iaitu anak lelaki yang sangat sayang kepada kamu. Dia jumpa kamu, dia sayang kamu. Sebagai Rasul dan sebagai seorang ayah. Aku ambil dia. Tapi aku nak anugerahkan kepada kamu satu umat yang tak pernah jumpa pun dengan kamu. Tetapi saat dia mendengar nama kamu, wahai Muhammad, dia akan menuturkan sallallahu alaihi wasallam. Mana kamu rasa berharga? Orang yang jumpa kamu dan cinta kamu, ataupun orang yang tak pernah jumpa kamu, tapi dengar nama kamu punya perasaan rindu. Yang sangat mencintai kamu dan bercita-cita setiap hari nak berjumpa denganmu. Dalam solatnya mengucapkan selawat kepadamu. Maka kamu hilang 2, tapi aku gantikan dengan umat yang tak akan habis sampai hari kiamat, yang akan terus berselawat kepada kamu. Kau nak yang mana? Patutnya kamu rasa lebih tenang tak? Kamu ditarik 2, digantikan dengan lebih ramai orang yang cintakan kamu, wahai Muhammad sallallahu alaihi wasallam. So kitalah Kautsar kepada Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang tak pernah jumpa Nabi, tapi cintakan Nabi, rindukan Nabi, selawat kat Nabi tak putus-putus, kitalah Kautsar Nabi. So tuan-puan sekalian, my point here, kembali pada ayat ni, bila kita punya emosi tercedera dengan apa yang berlaku dalam kehidupan kita tuan-puan sekalian, jangan terbelenggu dengan emosi itu lama-lama. Sebab ini bukan sifat orang beriman. Sifat orang beriman seperti mana ajaran para anbiya, bila dilanda emosi kita ni tercedera ataupun emosi kita terganggu ataupun emosi kita tak stable, rawat cepat-cepat. Rawat cepat-cepat. Sebab tu Allah bagi rawatan terus kepada Nabi. Fokus kepada apa yang aku bagi, bukan apa yang aku ambil. Bila fokus kepada apa yang aku ambil ni, kau akan sedih lama. Tapi fokus kepada apa yang aku nak bagi dan apa yang telah aku bagi. Apa yang telah aku bagi. Teman-teman sekalian, kadang-kadang kan kita mudah bersedih dengan satu kehilangan tapi terlupa dengan 1000 pemberian. Betul? Kan? 1000 pemberian dilesapkan dengan satu kehilangan. Sepatutnya satu kehilangan, ia layak kita bersedih, tapi kita sewajarnya kena banyakkan bersyukur dengan ada lagi 1000 pemberian Allah berikan kepada kita. So ayat 21 ajar kita, pastikan perbuatan kita selari dengan apa yang kita jawab. Kalau Allah lah pemberi rezeki, selarikan perbuatan kita dengan meyakini Allah lah pemberi rezeki. Dan Allah menutup ayat ini dengan apa? Ballaju fi utuwi wa nufur. Bahkan mereka ni rujuk pada siapa tuan-puan sekalian? Mereka ni rujuk pada siapa? Orang-orang kafir. So orang-orang kafir kata Allah, mereka kekal terus dalam keadaan sombong, angkuh serta melarikan diri daripada kebenaran. Again, ingat lagi tak? Mereka bukan orang yang sekadar mengkampus, dia akan cuba nak elakkan sedaya mungkin daripada terkena cahaya kebenaran. Mereka sanggup masuk dalam gua yang sangat kecil supaya mereka tak terkena tempias kebenaran. So Allah kata bukan sekadar mereka ini nak larikan diri daripada kebenaran, tapi mereka adalah orang yang laju fi utuwin. Laju fi utuwin. Dahsyat tahu penggunaan ayat Allah dalam ayat ni. Allah tak kata mereka ini aba ataupun istakbar, orang yang sombong, kan? Aba ni kan sombong, kan? Tapi Allah menggunakan perkataan laju fi utuwin. Dahsyat tahu. Anda tahu tak laju ni maksudnya bukan ladu orang yang Hindu makan, bukan ladu Ini laju. Laju ni kalau anda buka Quran, sekejap saya carikan ayatnya. Sebab dalam Quran kerap juga Allah gunakan perkataan laju tapi tidak menggambarkan kesombongan. Laju dalam Al-Quran
digunakan untuk menggambarkan lautan. Laut. Sekejap, saya carikan ayat dia supaya anda boleh tengok cross reference. Luji aja. Mana luji ya? Sekejap, saya cari ayat dia. Yes, anda tengok surah An-Nur ayat ke-40. Surah An-Nur ayat ke-40. Kalau anda buka surah An-Nur ayat ke-40 tuan-puan sekalian, anda akan jumpa juga perkataan laju, tapi dia tak eja laju lah, tapi dia sebut luji. Tapi dia adalah word yang sama. Dalam Al-Quran, bila Allah guna perkataan luji ataupun laju, dia tidak menggambarkan sombong, tapi banyak perkataan ini menggambarkan lautan. Sebab itu ayat tu menyebut dalam surah An-Nur ayat ke-40 ni, Allah menyebutkan a'udzubillahi minasyaitonirrajim, au kazulumatin fi bahril lujji yaghshahu maujun min fawqihi sahab. So Allah cerita pasal apa? Lujji ni merujuk kepada satu lautan yang sangat-sangat dalam. Bahrun lujji, bahrun tu maksudnya lautan, lujji ni maksudnya sangat-sangat dalam. Sangat-sangat dalam. So bila Allah kata balaju fi utuwin, Allah nak bagi tahu tuan-puan sekalian, orang-orang kafir ini, mereka ini bukan sekadar sombong tu terpakai pada permukaan diri. Tapi Allah kata orang-orang kafir ni mereka tenggelam dalam lautan kesombongan. Dan lautan kesombongan itu adalah lautan yang sangat dalam. Kalau mereka dekat surface tuan-puan sekalian, mereka mungkin boleh selamat. Tapi bila Allah kata balaju fi utuwin, mereka itu mungkin sangat sukar untuk diselamatkan. Sebab apa? Mereka sudah berada dekat dalam lautan yang sangat dalam, dan lautan itu bukan lautan air, tapi lautan itu adalah lautan kesombongan. Dia adalah lautan kesombongan. Permukaan masih boleh diselamatkan tuan-puan sekalian. Ada kapal lalu boleh berpegang pada kapal, ada orang nampak boleh tarik dia keluar daripada lautan. Tapi kalau dekat dalam lautan tuan-puan sekalian, barangkali sukar untuk diselamatkan. Sangat-sangat sukar untuk diselamatkan tuan-puan sekalian. Sebab itulah tuan-puan sekalian, orang-orang kafir ni, penggunaan orang kafir, sebutan orang kafir ni sangat sukar untuk Allah guna. Sampailah Allah nak bagi tahu orang kafir ni dalam erti kata lain, mereka ni sudah tidak ada harapan. Orang-orang yang digambarkan, orang yang sudah tidak punya harapan untuk kembali. Yang tidak punya harapan untuk kembali. Sebab itulah, punyalah Allah fed up dengan orang kafir. Sebab tu satu surah namanya Al-Kafirun. Anda boleh tengok bahasa Allah punya fed up dengan orang kafir. Macam mana bahasa Allah surah Al-Kafirun? Qul ya ayyuhal kafirun, la a'budu ma ta'budun, wala antum a'abiduna ma a'bud, wala ana a'abidun ma abattum, wala antum a'abiduna ma a'bud. Penutup ayat itu macam mana? Lakum dinukum waliyadi. Kau dengan agama kau, aku dengan agama aku. Nampak tak? So, bahasa ni akan muncul bila tuan-puan sekalian, bila mana dah habis guna cara dah untuk nak tarik orang tu kembali kepada Allah, kembali kepada Islam, tapi tarikan dan ajakan itu tidak lagi berguna. So, mereka menjadi orang yang tertipu, orang yang cuba nak mengkampus kebenaran, orang yang cuba nak melenyapkan kebenaran. Dah tak boleh buat apa. Orang dah tak ada harapan. Sebab tu Allah kata, habis-habis Allah sebut, lakum dinukum waliyadi. Teruskanlah dengan agama kamu. Kalau kamu nak berterusan sangat, silakan. Terus, lakum dinukum waliyadi. Mereka dengan agama mereka, kamu dengan agama kamu. Punyalah fedak bahasa Allah untuk menggambarkan orang kafir ni. Sebab mereka ni, bagi kod tu, bagi modul A, B, C, D, tak ada satu modul pun yang berkesan untuk dia. Kalau kita kat sekolah dulu tuan-puan sekalian kan, mungkin sejarah kita tak berapa perform. Kita mungkin apa lagi geografi tak perform. Tapi kawan-kawan tuan-puan sekalian daripada 9 subjek, 12 subjek tu mesti akan ada satu subjek kita perform tuan-puan sekalian. Betul tak betul? Apa subjek tu? PJK tuan-puan sekalian. Pendidikan jasmani. Kurang je tuan-puan sekalian. Nak katanya tuan-puan sekalian, kurang-kurang kan kalau ada 10 modul, mesti ada satu modul berkesan. Tapi orang kafir ni ibaratnya bagi 10 modul tak berkesan. 10 modul tak berkesan. 10 subjek, 10 mata pelajaran, 10 mata pelajaran tak berkesan untuk dia. Tak ada satu mata pelajaran pun yang dia berminat untuk nak ambil tahu. Itulah ibaratnya orang-orang kafir. Sebab tu bila Allah bagi gambaran balaju fi utuwin, Allah bagi gambaran mereka bukan berada kat surface dah. Kalau kat surface boleh selamatkan lagi. Tapi mereka ni dekat dalam lautan dalam, dan lautan itu adalah lautan kesombongan.
Boleh faham So tuan-puan sekalian, hebat bahasa Allah dalam surah Al-Mulk ni. Allah nak gambarkan kepada kita, kalau kita menjadi orang-orang yang melakukan ciri-ciri orang kafir ni, Allah kata begitulah gambarannya dalam lautan kesombongan. So dalam arti katanya juga, dalam ayat 21 ni, tadaburnya apa benda kita boleh buat, sombong dan cuba lari daripada kebenaran adalah faktor kita ini menjadi orang-orang yang tidak boleh memperakui Allah lah sumber rezeki kita. Okay? Sebab kita mungkin tertanya-tanya, kenapa Ustaz saya ini masih lagi gagal untuk membenarkan Allah lah pemberi rezeki. Allah lah sumber rezeki saya. So kalau kita mengalami masalah untuk membenarkan terma itu, Allah pemberi rezeki, cuba cek ada tak dalam diri kita ni sombong. Ada tak dalam diri kita ni orang-orang yang suka nufur, yang suka untuk melarikan diri daripada kebenaran. Bila kebenaran sampai, kita rasa macam tak apalah, kita boleh kemudiankan, kita nak stay away from kebenaran. So kalau ada dua perangai ini tuan-puan sekalian, Allah kata inilah mungkin faktor-faktor yang telah menyebabkan kamu sukar untuk meyakini dan bertindak selari dengan keyakinan kamu bahawasanya Allah lah pemberi rezeki. So kalau kita mengalami masalah sebegitu, cuba cek ada tak dua perangai ini. Sombong ataupun cuba nak stay away from kebenaran. Stay away from kebenaran ni boleh berlaku dalam sekecil-kecil cara macam mana tau? Ada orang nak bagi peringatan, kita tak nak dekat dengan golongan-golongan sebegini. Kita nak cuba menjauhkan diri daripada orang-orang sebegini. Ataupun mungkin agak orang kata mungkin agak sensitif, baik saya nak kongsi, ataupun kita menjadi orang-orang yang selektif dalam nak mencari kebenaran. Contoh macam mana? Kalau dengan ustaz ni aku pergi, kalau dengan ustaz lain tak mau. Berlaku tak? Kalau dengan ustaz ni, insya-Allah kita boleh pergilah. Kalau dengan ustaz ni tak boleh lah. Aku tak boleh. I cannot go lah dengan ustaz ni. I cannot go lah dengan ustaz ni. Contoh. Sebab tuan-puan sekalian, saya nak tambah satu lagi Dalam Quran juga ada lagi ciri-ciri. Sebenarnya banyak ciri-ciri orang kafir ni, tapi 5 tadi tu asas. Ada juga satu lagi ciri-ciri orang kafir tuan-puan sekalian. Apa benda? Mereka ini terlalu concern dengan siapa yang berkata, bukan apa yang diperkata. Okay? Dia terlalu terganggu dengan benda ni. Ustaz tu ada PhD ke? Kan? Ustaz tu pernah masuk radio ke? Pernah masuk TV ke? Dia kadang-kadang ustaz ni buku pun tak pernah tulis, sembang je lebih. Contoh. Jadi nak kata tuan-puan sekalian, hari ni berapa ramai orang yang dia ni nak menerima kebenaran, dia tengok siapa orang tu. Sebenarnya tak salah tengok siapa dari sudut kita nak menilai autenticity apa yang kita nak terima. Tapi bila mana kita sanggup mengetepikan kebenaran, walaupun telah obviously apa disampaikan itu benar, tapi tolak sebab dia bukan sesiapa. Gitu. Dia tak ada nama barangkali. Dia mungkin adalah bukan seseorang yang mempunyai satu nama yang gah sebagai contoh. So kita pun reject. Kita pun tak nak pergi. Kita tolak kebenaran tersebut. Dan tuan-puan sekalian, rupa-rupanya masalah ini berlaku bukan sekarang je. Dia berlaku pada zaman Nabi lagi. Anda tahu tak apa alasan-alasan kalau anda baca surah Al-Furqan, anda akan tengok apa alasan-alasan orang-orang tak mau beriman kepada Nabi. Apa disebut? Dia kata, kenapa? Ni kalau anda buka surah Al-Furqan, ini konteks surah Al-Furqan. Sebab itu Allah menamakan surah ni Al-Furqan sebab sebagai nak bagi tahu Nabi Muhammad itu sendiri adalah Furqan, pemisah di antara hak dan batil. Sebab alasan yang diketengahkan oleh penduduk Quraisy di Mekah bila Nabi menyampaikan dakwah, dia kata apa tahu? Muhammad ni aku tengok dia pergi pasar sama je macam kita. Tengok. Alasan dia orang. Punyalah brilian. Aku tak nampak pula dia makan makanan yang special berbeza daripada kita. Kita makan beras, dia makan beras. Dia makan roti, kita pun makan roti. Dia makan kambing, kita pun makan kambing. Kita pergi pasar, dia pun pergi pasar. So apa kelebihan dia yang telah menyebabkan aku kena terima apa yang dia ajak kepada aku? See? So nampak tak? Dia membawa idea siapa Muhammad. Dan anda akan tengok juga lah satu dialog yang Allah rakamkan dalam surah Al-Furqan. Dia menyebutkan, kalaulah apa yang Nabi nak sampaikan itu benar, kenapa tidak diberikan amanat kenabian itu kepada pemimpin-pemimpin Quraisy di Mekah? Bukankah patutnya kalau leader yang dapat amanah kenabian, leader arahkan beriman kepada Allah? Kan senang.
Itu idea diorang tuan-tuan sekalian. Kalau anda tengok surah Furqan tu, anda pun akan rasa macam, make sense apa kata dia orang. Kenapa tidak Allah turunkan amanah kenabian itu kepada leader di Mekah? Kalau leader arahkan semua beriman kepada Allah. Senang tak senang? Mudah kerja tak mudah kerja tuan-tuan sekalian? Tapi kenapa Allah lantik marhai? Orang yang tidak ada apa-apa posisi. Rakyat biasa, manusia biasa pegang amanah kenabian, menyampaikan risalah agama. Kenapa? Kan jalan itu kan lebih berliku nak dibandingkan dengan kalau leader jadi. Tuan-tuan sekalian, itu adalah sangkaan mereka. Tapi saya percaya ini bukan sangkaan kita. Sebab ada tak kisah-kisah sebelum Nabi Muhammad, nabi-nabi sebelum Nabi Muhammad, bila mana orang tu jadi leader dan nabi tu leader, ada tak kes-kes orang tak beriman kepada nabi tu? Ada tak ada? Ada ke tak ada? Nabi yang juga merupakan seorang leader, tapi orang tak beriman pun kepada nabi dan kepada Allah pada waktu itu. Ada ke tak ada kes begini? Ada. Kalau mereka merasakan kalau leader jadi nabi tu kan senang nak ajak orang kepada agama, tapi dia orang tak belajarkan dulu pernah ada nabi yang dia juga seorang leader, tak pun orang beriman semuanya kepada Allah. Nabi apa? Nabi apa? Nabi apa yang juga merupakan seorang leader? Sebenarnya ada banyak sebenarnya. Mungkin kita nampak semua nabi ni orang-orang biasa, orang marahin. Rupanya banyak je nabi yang leader tuan-tuan sekalian. Nabi Yusuf, kan? Nabi Sulaiman, kan? Nabi Ayub pula. Nabi Sulaiman, Nabi Yusuf, kan? So nak kata Nabi Daud tadi tuan-tuan sekalian, leader. Tapi ada tak orang tak beriman kepada Nabi Daud? Ada. So nak kata tuan-tuan sekalian, itulah gambarannya kepada kita. Nabi Nuh alaihissalam, no, dia bukan seorang leader. So memang Allah bagi tahu Nabi Nuh ni adalah penentang kepada leader. Sebab orang-orang pada zaman Nabi Nuh alaihissalam, mereka kan ada masalah al-malak. Pemimpin-pemimpin mereka mengarahkan jangan beriman kepada Tuhan yang diseru oleh Nabi Nuh. So musuh ketat Nabi Nuh yang berdakwah 950 tahun bukan kepada konten, tapi musuh dia adalah leader-leader yang menghasut minda-minda rakyat termasuk isterinya sendiri untuk percaya apa yang diajak oleh Nabi Nuh ni hanyalah kegilaan semata-mata. Bukanlah benda-benda yang betul. Sebab itulah Nabi Nuh ni, anda pernah tak orang panggil anda gila? Tak pernah lagi tak? Kan selalu. Kan? Tapi Nabi Nuh antara nabi yang kerap dipanggil gila oleh penduduk-penduduk pada zaman itu. Dia gila, pembawa cerita dongeng, gila dongeng. So itu antara benda yang kerap Nabi Nuh terima tu sekalian. Kalau seorang dua cakap kita gila, kita mungkin nampak orang tu tersilap. Tapi kalau satu kampung panggil kita gila tuan-puan sekalian, ada tak mungkin kepercayaan kita rasa macam mungkin aku gila kot. Betul. Kan? Tapi tuan-puan sekalian, itulah cabaran para anbiya dulu. Cabaran para anbiya dulu. Seorang dua panggil mungkin sebab mulut dia jahat kan. Tapi kalau satu kampung panggil macam mana kita akan rasa pada waktu itu? Tapi itulah cabaran yang perlu dilalui oleh para anbiya. Sebab itulah lepas mereka berjaya melalui cabaran ini, maka Allah muliakan mereka tuan-puan sekalian. Allah muliakan mereka. So wallahu a'lam bisawab tuan-puan sekalian, kita tamatkan perbincangan pada ayat 21. Kesimpulannya adalah jadilah orang yang bertindak dan bercakap dan beramal selari dengan kepercayaan. Jangan sekadar percaya, jangan sekadar kita ada belief sahaja tapi tak ada action. Belief should come with action. Okay? Boleh tak bahasa Kelantan ya? Belief should come with action. Kepercayaan kena datang bersama-sama dengan tindakan. Dan itulah yang disebut juga dalam Al-Quran, amanu tak cukup tapi kena dilengkapkan dengan apa? Wa amilus salihat. Amanu wa amilus salihat. Yakin Allah pemberi rezeki, apa tindakan amilus salihat kita sebagai keyakinan tersebut. Okay? Dan elakkan penggunaan kafir sewena-wena yang tuan-puan sekalian. Dalam grup tadabbur hari ini ada 80 partisipan. Saya nak kita semua berhati-hati guna perkataan ini. Jangan kita rasa cepat sangat ataupun kita gopoh menggunakan perkataan. Sedangkan Allah pun berhati-hati, kita kena lebih berhati-hati untuk menggunakan perkataan ini tuan-puan sekalian. Asal orang tak sebulu agama, kapi. No, jangan cepat menggunakan perkataan. So wallahu a'lam bisawab tuan-puan sekalian. Terima kasih sekali lagi. Mohon maaf atas segala kekurangan tuan-puan sekalian dalam sesi pada kali ini. So mudah-mudahan kita diberi kekuatan untuk beramal tuan-puan sekalian insya-Allah daripada apa yang kita fahami daripada Al-Quranul Karim insya-Allah.
Wallahu a'lam bishawab. Terima kasih tuan-puan sekalian. Mudah-mudahan kita diberi kelapangan rezeki untuk berjumpa pada sesi akan datang. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum. Kita tangguh terlebih dahulu dengan membaca tasbih kafarah wa suratul 'asr. Bismillah. Ya, terima kasih semua. Mudah-mudahan kita menjadi kautsar yang sebenarnya pada Nabi, insya-Allah. Jangan lupa selawatkan Nabi. Terima kasih Ustaz. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Terima kasih Ustaz. Ustaz. Assalamualaikum. Terima kasih Ustaz. Terima kasih.